salah muatan. Okey. Hari ni kita nak, hari tu kita buat untuk yang pro-pro punya, untuk fighter-fighter punya. Ini kita nak ajar untuk basic yang budak-budak baru. Okey. Sebab kita sakit dada, baru pas fight. Itu tak standar. Okey, nak bawa sikit. Ajar. Okey, ini awak. Pasti kita kena gulung macam ni eh. Tak nak serang rabak. Boleh kita nak serang rabak. Susah sikit. Hari sini senang. Masuk jari ni ke atas. Haa. Ingat eh. Masuk jari ke atas. Sebab yang ni 5 meter eh. Yang paling panjang. Nanti kita buat yang 3 meter. Yang paling pendek ah, kita akan buat juga. Dia ada cara dia. Haa. Pakai. Yang 5 meter. Sini namanya. Okey. Belakang dulu, start belakang. Satu. Dua, terus. Depan. Okey, yang ni kalau nak lari senar, lari rapat. Ini kena 7 kali. Sebab kita nak tunggu eh. Satu. Serik eh. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Okey, hari tu pasal... Awak kata awak tangan lah serik lah. Yang ni pun serik juga. Haa, kita. Okey. 7 kali. Tiap-tiap kali kita ni kena pergi belakang. Belakang 1 kali. 1. Lepas belakang, ibu jari jangan tinggal eh. Penting ni. Kalau kita tunggu apa, setuju. Yang ni lah. Awak yang sakit. Ha. Kalau kita rasa sakit, kita nak ketat sikit. Kalau tak sakit, kita buat biasa dia. Nah, lepas tu belakang. Awak pop masuk sini. Masuk sini kalau kita rasa nak sesi sikit, lipat sikit. Ah, macam tu. Awak. Jangan lipat macam tu. Lipat maknanya contoh je. Ah, biar rasa macam ah, lepas tu keluar sini. Lepas tu kepal. Kepal sama juga masuk celah. Awak lepas tiap-tiap kali masuk kita kena kepal. Keluar sama ye. Ha. Dia mana-mana handle ye, boleh ye. Dia boleh handle macam ni asalkan kita rasa sedap. Itulah. Kita sama kepal, keluar pun sama. Ha. Belakang. Okey, lepas belakang tu mesti kena masuk depan. Ha. Bab maknanya kita terlebih kita kena belakang. Ingat, jangan balut sini eh. Selalu nampak budak-budak baru, dia dah lock sini. No. Dia kena balut belakang. Nampak? Ah, dia yang paling belakang. Baru nampak. Lepas tu, kita reply sikit untuk bagi 6 lagi kemas. Nampak? Ini untuk basic. Paling basic mana? Ah, tak. Nampak? Tentu tak? Alah, tadi ayah hari tu kita lipat. Yang ni kita tak lipat. Tapi kita akan ajar ada satu lagi. Ha, yang mana kita try, yang mana kita rasa sedap, yang tu kita pakai. Kita semua kita kuasai ilmu. InsyaAllah, tak screen. Jangan lupa share. Ha, yang mana lagi bagi guys. Okay, terima kasih. Okay, bayar saya kita. Yes.